Baik, kita mulakan Suratul Anfal mulai ayat 49. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ingatlah di waktu Yaqulu, ia berkata, Al-munafiquna, oleh orang-orang munafik, walladzina, dan orang-orang yang fi qulubihim, dalam hati-hati mereka, maradun, ada penyakit, gharra, telah menipu ia, haulai, orang-orang ini, dinuhum, oleh agama mereka, waman, dan barang siapa, ya tawakkal, ia bertawakal, alallahi, atas Allah, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, azizun, amat gagah, hakim, lagi amat bijaksana. Semak semula. Iz yaqulul munafiquna walladzina fi qulubihim. Ingatlah di waktu ia berkata oleh orang-orang munafik dan orang-orang yang di dalam hati-hati mereka ada penyakit. Ada penyakit ini maknanya ialah lemah akidahnya. Yang munafik dah tentu. Yang lemah akidahnya ini mudah terikut-ikut. Kalau pengaruh kuat daripada kalangan munafik, terikutlah dia. Kalau banyak yang menarik pada kebenaran, maka dia pun pergilah kepada kebenaran. Ini dikatakan lemah akidah. Itu dikatakan hati-hati mereka ada penyakit. Gharra haula'i dinuhum, telah menipu ia, orang-orang ini, oleh agama mereka. Maksudnya mereka menuduh orang mukmin sudah tertipu dengan agama mereka. Janganlah percaya. Orang-orang itu taksub kepada Muhammad. Dia sudah tertipu dengan agama mereka. Wa may yatawakkal 'ala Allah, dan barang siapa ia bertawakal atas Allah, fa innallaha azizun hakim, maka sesungguhnya Allah amat gagah lagi amat bijaksana. Jadi mengatasi musuh-musuh munafikun ini ialah dengan jalan seseorang itu dirinya hendaklah berserah kepada Allah. Sebab orang-orang munafik ni kita tidak tahu. Wataknya sama dengan yang lain. Wataknya sama dengan yang lain. Tetapi hatinya kita tak tahu. Itu dikatakan berpura-pura. Mereka berpura-pura dalam iman. Jadi caranya ialah dengan jalan kita bertawakal. Bertawakal kepada Allah.
Ya, sebab Allah itu amat gagah lagi amat bijaksana. Nah, itu ya benteng yang Allah berikan kepada kita, dan benteng ini juga yang diberikan kepada para rasul, yaitu dengan jalan tawakal dan berserah kepada Allah. InsyaAllah ya, kejahatan orang-orang munafik itu ya, tidak akan memberi mudarat kepada kita. Baik, sambung lagi ayat 50, walau dan jikalau. Taro engkau lihat, is di waktu, ya tawaffa, ia wafatkan, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, wal malaikatu, dan malaikat-malaikat, yadribuna, mereka memukul, wujuhahum, akan wajah-wajah mereka, wa adbarahum, dan belakang-belakang mereka, wazuku, dan rasailah olehmu, azabal harik, akan azab yang membakar. Semak semula. Walau taro, dan jikalau engkau lihat, iz yatawaffal ladzina kafaru, di waktu ia wafatkan ya akan orang-orang yang telah kafir mereka, wal malaikatu, dan malaikat tadawal, al malaikatu, tadawal ya, al malaikatu ya, oleh malaikat-malaikat. Betul kan ya kalau tadi tak dia punya oleh tadi letak oleh ya, oleh malaikat-malaikat. Yadribuna, mereka memukul, wujuhahum, akan wajah-wajah mereka, wadbarahum, dan belakang-belakang mereka, wazuku azabal harik, dan rasakanlah olehmu akan azab yang membakar. Maksudnya kita tak melihat. Kalau kita lihat macam mana orang kafir ketika dicabut nyawa oleh malaikat, begitu ngeri ya, diperlakukan begitu kasar, yaitu dipukul wajah-wajah mereka, belakang-belakang mereka, sambil mengatakan rasakanlah azab, rasakanlah azab. Macam itulah, rasakanlah azab yang membakar ataupun yang mengerikan. Macam tu ya. Tinggal lagi kita tidak nampak hakikat itu. Kita nampak macam elok dia mati ya. Kemudian kalau yang tak senyum, boleh buatkan senyum disolek, dijadikan orang muka senyum ya. Tapi hakikatnya matinya adalah merana, yang mana teruk dikerjakan oleh malaikat ini. Inilah hakikat yang ada dalam Quran. Wahai Muhammad, kalau engkau tahulah, kalau engkau lihatlah macam mana malaikat mengambil nyawa orang-orang kafir ni, cukup mengerikan. Dia dipukul wajahnya, dipukul belakangnya, macam itulah bahasa dia. Kalau nak tahu. Baik, sambung lagi ya.
Zalika itu, bima dengan sebab apa yang, qaddamat aidihim telah mendahului ia oleh tangan-tangan mereka. Telah mendahului ia oleh tangan-tangan mereka. Maksudnya apa? Bracket perbuatan kufur mereka. Wa anna Allah, dan bahawasanya Allah laisa tidaklah bizallamin yang berlaku zalim lil abid kepada hamba-hambanya. Simak semula. Zalika bima qaddamat aidihim, itu dengan sebab apa yang. Biasa kalau kita lepas, kalau jumpa lepas daripada zalika ada bi. Bi itu bi sababiyah, iaitu bi sebab, ya. Zalika bi, macam tu. Dia ada bi depan. Itu maknanya lepas zalika ada bi itu bi sababiyah, dengan makna sebab. Itu dengan sebab apa yang qaddamat aidihim telah mendahului ia oleh tangan-tangan mereka. Bahasa qaddamat aidikum ni, tangan-tangan kamu, ya, telah mendahului ia oleh tangan-tangan kamu. Bahasa ini, ya, biasa ialah ia kerja-kerja, ia kejahatan yang dilakukan dulu, ya. Dia gunakan bahasa kerana tak faham. Kalau diterjemah satu-satu, telah mendahului ia oleh tangan-tangan mereka, kadang telah menyediakan ia oleh tangan-tangan mereka, tangan-tangan kamu, ya. Akum tu kamu. Jadi kalau harfiah memang apa maksudnya, apa maknanya, ya. Itu yang dimaksudkan di situ ialah, ya, kerja-kerja yang sudah dilakukan, kerja-kerja kufur yang sudah disediakan kepada oleh mereka, ya, di dunia. Dia sediakan kerja-kerja kufur itu, ya, untuk, ya, berjumpa dengan Allah Ta'ala. Wa anna Allah laisa bizallamin lil abid, dan bahawasanya Allah, ia tidaklah berlaku zalim terhadap hamba-hambanya. Ya, kalau Allah zalim, Allah tak turunkan Rasul. Ya, buatlah apa yang suka, ya, mati habis, ya, semua masuk surga, boleh, ya. Tapi Allah tidak berlaku zalim. Allah tidak mengazab dengan tidak ada sebab, ya. Allah dah turunkan Rasul untuk memberitahu hal adanya surga dan adanya neraka. Tapi mereka, ya, mengingkari hal itu. Mereka tidak percayakan, ya, utusan-utusan Allah. Ya, jadi akibatnya mereka masuk neraka. Adakah itu, ya, kezaliman Allah? Tidak, ya, kezaliman mereka sendiri, ya, sebab mereka tidak, ya, mendengar arahan daripada Rasul-Rasul Allah, ya. Baik, ayat 52, kada'bi, seperti adat ahli Fir'aun, keluarga Fir'aun. Walladzina, dan orang-orang yang min qablihim, daripada sebelum mereka. Kafaru, telah kafir mereka. Bi ayatillah, dengan ayat-ayat Allah. Wa akhazahum, maka telah menyeksa ia akan mereka. Maka telah menyeksa ia akan mereka. Allahu, oleh Allah. Bizunubihim, dengan sebab dosa-dosa mereka. Ini pun bi sababiyah, ya.
Kenapa Allah seksa mereka? Apa sebabnya? Itu bahasa dia macam tu. Apa sebabnya? Itu dikatakan bi sababiyah. Okey, saya nak terangkan sikit dulu. Ahoza ni, makna yang banyak dalam Quran. Kalau ahozal kitab, mengambil kitab. Kadang ahoza dengan makna memulakan. Tapi di sini kenapa ahoza dengan makna menyeksa? Ahoza di sini, dengan makna menyeksa, asal makna ambil cara keras, ambil cara paksa. Contohnya macam tu. Jadi dengan makna ialah seksa. Jadi tengok, kalau ahoza kena zunub, telah mengambil oleh Allah dengan sebab dosa-dosa mereka. Apa maknanya? Jadi maksudnya ahoza tu ambil, tapi ambil cara keras. Jadi yang dimaksudkan ialah seksa. Maka telah menyeksa ia akan mereka oleh Allah dengan sebab dosa-dosa mereka. Akan nampak dia punya makna dia. Innallaha qawiyyun. Sambung. Innallaha, sesungguhnya Allah, qawiyyun, amat kuat. Syadid, lagi bersangatan, al-iqabi, seksaannya. Ini tu penambahan saja, Baik, saya mak semula. Kada bi ali Fir'aun, seperti adat. Adat ni maknanya ialah kebiasaan. Tu adat. Dia dah jadi adat, dah jadi kebiasaan. Sebab itu adat dengan ibadat kita kena bezakan. Kadang ia adalah adat, bukan ibadat. Kalau adat itu, ia tidak berpahala. Tapi kalau ia ibadat, kalau seandainya tak ada, diada-adakan, itu jadi satu bid'ah. Tapi kalau adat, yang baik, boleh digunakan, dilakukan. Tapi adat Fir'aun ini, ialah mengkufuri ayat-ayat Allah. Seperti adat keluarga Fir'aun, walladzina min qablihim, dan orang-orang yang daripada sebelum mereka. Kafaru bi ayatillah, telah kufur mereka dengan ayat-ayat Allah. Datang ayat-ayat Allah dibawakan oleh Rasul-Rasul Allah, mereka tolak, mereka kufuri. Selain daripada ayat Allah, apa? Mukjizat. Maksudnya, kalau Rasul-Rasul datangkan mukjizat pun dikufuri, kata sihir. Apa akibatnya? Wa akhazahumullahu bizunubihim, maka telah menyeksa ia akan mereka oleh Allah dengan sebab dosa-dosa mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah, qawiyyun, amat kuat, syadid, lagi bersangatan, al-iqab, seksaannya. Baik, sama lagi ayat 53. Zalika, itu. Nampak tak? Lepas zalika lebih. Tu biasanya macam tu bi sababiyah. Itu bi annallaha, dengan sebab bahawasanya Allah. Lam yaku, tidak ia ada. Mughayyiran, yang mengubah. Nikmatan, akan nikmat. An'amaha, telah menikmatkan ia akannya. Telah menikmatkan ia akannya. Ala qaumin, atas satu kaum. Hatta, sehingga. Yughayyiru, mereka mengubah. Ma, akan apa yang. Bi anfusihim, terhadap diri mereka.
Wa annallaha, dan bahwasanya Allah sami'un, amat mendengar, alim, lagi amat mengetahui. Baik, saya masuk mula. Zalika bi annallaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Itu dengan sebab bahwasanya Allah lam yaku, Allah tidak ia ada, mughayyiran, yang mengubah, nikmatan akan nikmat, an'amaha, telah menikmatkan ia akannya, ala qaumin, atas satu kaum, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehingga mereka mengubah apa yang terhadap diri-diri mereka, atau apa yang pada diri-diri mereka. Wa annallaha sami'un alim, dan bahwasanya Allah amat mendengar lagi amat mengetahui. Ya, bukankah ya kedatangan Rasul itu satu nikmat. Kedatangan ya Al-Quran itu adalah satu nikmat yang Allah berikan kepada satu kaum. Tapi kalau kaum itu tidak mau mengubah dirinya untuk mengambil nikmat yang Allah berikan itu, ya bukan salah Allah. Ya. Kalau mereka terus kufur dan tidak mau beriman, itu ya bukan salah Allah. Itu salah diri sendiri. Ya. Jadi ya seseorang itu ya Allah tidak akan mengubah ya keadaannya selagi dirinya tidak mau mengubah. Macam contoh, ya kenapa ya Abu Talib dia tidak mau beriman kepada Nabi. Ya, dia kekal juga mati dalam keadaan kufur. Mana diri dia sendiri tak nak ubah. Ya. Itu dikatakan ya satu umat kalau ya kufur semua ya dan tidak beriman, tidak mau beriman, sedangkan sudah datang cahaya kepada mereka, cahaya kebenaran, tak nak tu ubah juga. Artinya mereka sudah ya mengkufuri nikmat. Mereka tidak mau mengubah dirinya. Samalah asal cerita ini ialah seperti juga orang-orang kafir Mekah. Ya. Yang mana Allah telah bangkitkan Nabi SAW. Tapi mereka masih lagi juga mempertahankan kekufuran dan menghalangi jalan Allah dan memerangi orang-orang beriman. Jadi, ya, bukan salah Allah. Ya, itu adalah salah diri mereka sendiri. Ya, kerana mereka tak mau mengubah. Ya, akhirnya, semana yang sudah-sudah Allah seksa mereka. Akhirnya orang kafir Quraisy tak ada Mekah tidak dimiliki lagi. Dia tidak punya negeri Mekah lagi. Ya. Sebab Mekah tu bukan golongan yang kafir yang patut ya memakmurkan. Tapi yang memakmurkan itu ialah ya orang-orang yang mentauhidkan Allah. Sebab asas Nabi Ibrahim letakkan Nabi Ismail kat situ, tujuannya ya supaya menolak kepercayaan keberhalaan. Sebab itulah diletakkan anak dan isteri di situ dengan tujuan ya biar dapat memulakan satu suasana baru, iaitu manusia yang bertuhankan Allah, bukan bertuhankan berhala. Ya. Tapi orang-orang kafir Quraisy sudah mengoturinya sehingga penuh berhala. Dicatatkan dalam sejarah sampai 360 berhala di Kaabah. Ya. Bayangkan ya. Kalau kita tengoklah ya kuil-kuil Hindu tu, dia punya menara tu penuh dengan berhala. Kalau dikira berapa ratus tu, agaknya ada ratus juga. Macam itulah ya berhala tersusun di Kaabah. Ya. Jadi kedatangan Islam tu mensucikan kembali. Allah redha kedatangan ya tentera Islam untuk membersihkan kota Mekah itu. Ya. Baik, kita sambung lagi. Diterangkan di sini kada bi sama dengan tadi ya, seperti adat.
Ali Fir'aun, keluarga Fir'aun. Wallazina, dan orang-orang yang min qablihim, daripada sebelum mereka. Kazzabu, telah mendustakan mereka. Bi ayati, akan ayat-ayat. Rabbihim, Tuhan mereka. Fa'ahlakna, lalu telah kami binasakan akan mereka. Lalu telah kami binasakan akan mereka bizunubihim, dengan sebab dosa-dosa mereka. Itu bi sababiyah. Kedatangannya akibat. Kenapa Allah binasakan? Bizunubihim, itu akibatnya dengan sebab dosa-dosa mereka. Wa aghraqna, dan telah kami tenggelamkan ala Fir'aun, akan keluarga Fir'aun. Wa kulun, dan masing-masing kanu, adalah mereka zalimun, orang-orang yang zalim. Ayat 55. Inna, sesungguhnya, syarra, sejahat-jahat, ad-dawab, binatang yang melata, indallah, di sisi Allah, allazina, ialah orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Fahum, maka mereka la yu'minun, tidak mereka beriman. Okey, saya masuk mula. Ayat yang ke-54 ni. Kada bi ali Fir'aun, diterangkan lagi seperti adat atau kebiasaan keluarga Fir'aun. Wallazina min qablihim, dan orang-orang yang daripada sebelum mereka. Bukan hanya Fir'aun, tetapi kaum-kaum yang sebelum Fir'aun lagi pun, mereka telah melakukan perbuatan apa? Kazzabu bi ayati rabbi, telah mendustakan mereka akan ayat-ayat Tuhan mereka. Mereka dustakan ayat-ayat ni. Ingat ayat-ayat ni terkadang dengan maksud ayat Allah betul, ayat Quran contohnya. Macam Nabi Rasul dulu dengan ayat-ayat atau suhuf yang mereka terima. Dan juga dimaksudkan juga dengan ayat itu ialah mujizat-mujizat yang dibawakan oleh Rasul, didustakan. Padahal mujizat itu semua daripada Allah, tapi mereka dustakan, mereka kata sihir. Apa akibatnya? Wa ahlaknahu, lalu telah kami binasakan akan mereka bizunubihim, dengan sebab dosa-dosa mereka. Akhirnya Allah pun binasakan mereka. Wa aghraqna ala Fir'aun, dan telah kami tenggelamkan akan keluarga Fir'aun. Manalah terfikir dengan sifat Allah SWT yang bersifat latif, seni cara susunannya. Sifat latif tu, seni susunannya. Kalau Nabi Musa dengan kaumnya yang tidak punya senjata nak melawan kekuasaan Fir'aun dengan bala tenteranya yang hebat, sudah tentu tidak akan terlawan di Musa dan kaumnya. Tapi rencana Allah cantik keluar engkau waktu malam.
Ya. Sampai ke laut tadi, ya, Allah belahkan laut. Dapat menyeberang, ya, Nabi Musa dan kaumnya. Firaun mengejar daripada belakang. Ya. Sampai tengah laut, tak kesampaian ke seberang sana, dah ditenggelamkan. Habis semua Firaun dan bala tenteranya. Ya. Maka lenyaplah pemerintahan Firaun. Tengok, ya, mana terduga di akal kita. Ya, kalau nak melawan Firaun macam mana, memang tak terlawan pun. Bani Israel takkan terlawan, ya, dengan keadaan yang, ya, mustadafin. Ya. Tapi tengok rencana Allah, cantik. Ya. Allah tenggelamkan, habis semua. Wa kulun kanu zalimin, dan masing-masing adalah mereka orang-orang yang zalim. Inna syarrad dawabi indallah, sesungguhnya sejahat-jahat atau seburuk-buruk binatang yang melata. Kalau tak faham binatang melata, binatang yang merayap. Indallah, di sisi Allah, allazina kafaru, ialah orang-orang yang telah kafir mereka, wahum la yu'minun, maka mereka tidak beriman. Tengok, ya, Allah membahasakan apa? Orang kafir ini diibaratkan sebagai binatang yang melata. Ya. Mana sejahat-jahat tu, sejahat-jahat binatang yang merayap di sisi Allah, ialah orang kafir yang tak nak beriman. Di dunia tu Allah sudah, ya, misalkan, perumpamakan, ya, orang kafir yang tak beriman tu diibaratkan sebagai syarad dawab, sejahat-jahat binatang, ya, binatang yang melata. Jadi, ya, keras, ya, bahasa itu. Sebab itu, ya, bagi mereka yang orang kafir yang beriman, ya, maka mereka akan menyedari hakikat ini. Ya. Itu beruntunglah kalau mereka beriman. Ya. Tapi kalau mereka masih juga nak mempertahankan adat, ya, istiadat, kebiasaannya dengan kemusyrikin, kekufurannya, musyrikinnya, nampaknya, ya, pada akhir kehidupan mereka di akhirat tergolong orang-orang yang paling menyesat. Ya. Baik, ya, kita tengok sedikit tata bahasanya. Ya. Sekarang ini, ya, kita nak cari perkataan, ya, iaitu perkataan ayat yang ke-50, 54, ya, ayat 54. Kita akan cari perkataan agrogna. Ingat, ya, agrogna ni adalah daripada 4 huruf, ya. Agroko, 4 huruf. Ya, tapi, ya, kita tak boleh cari dalam kamus agroko, alif rin, tak jumpa. Kita kena cari 3 hurufnya, ya. Nah, kalau 4 huruf macam ni, 4 huruf macam ni, ya, kalau nak buat fi'il amar, ya, senang je. Ya, kalau agroko, amarnya agrik, kebawakannya agrik, tenggelamkanlah oleh engkau. Macam tu, agrik. Fi'il amar untuk 4 huruf ni senang. Agroko, agrik. Sebab 3 huruf, kita tak boleh letak baris atas, ya, untuk fi'il amar. Jadi 3 huruf, ya, yang dibolehkan baris bawah dan juga baris hadapan. Tengok pada, ya, huruf yang ketiga, kalau barisnya depan, kita awal pun depan lah. Okey. Cuba kita tengok perkataan agroko, perkataan 3 hurufnya, 3 hurufnya rin lagi. Rin, roko. Okey, muka surat apa? Rin rokop tu. Ya, ain rin. Ain roko ada apa? Ya, 263. 263, tengok bawah sekali, ya. Baris yang kanan, sebelah kanan.
Okey ya, baris yang ketiga daripada bawah. Ya. 263. Iaitu apa dia? Ghariko. Ya. Ghariko yaghraku gharqan. Ini ya 3 hurufnya. Dengan makna iaitu karam ataupun tenggelam. Dia tenggelam di dalam air. Ya. Jadi 3 huruf. Kalau nak jadikan 4 huruf senang ya. Tambah alif pangkal. Agharaka. Macam tadi. Yang dalam Quran tu 4 huruf. Agharaka. Alif ghin raqab. Agharaka 4 huruf. Ya. Jadi nak cari 4 huruf tu kita kena tengok kepada 3 hurufnya iaitu Gha, Ghin, Ra, Qaf. Agak-agak kadang kalau kita tak tengok kamus ni mesti kita sebut Gharaka. Tapi tak, tengok Gharika. Gharika dia punya madinya. Ya, madi 3 hurufnya. Okey, sekarang ni kita jadikan isim fa'il, ya, isim fa'il. Ya. Isim fa'il. Gharikun apa? Gharikun. Ya, gharikun. Kalau isim maf'ulnya letak mim. Maghrukun, ya, maghrukun. Gharikun, maghrukun. Maknanya kalau maghrukun tu maknanya apa? Tambah yang ditenggelamkan, ya. Okey, mudhari'nya yaghraku. Yaghraku. Kalau nak fi'il mudhari' kita boleh buat amar dan nahi ya. Amar nahi. Jadi macam mana buat fi'il amar? Yaghraku. Kenapa bunyi rik pula tadi? Ya? Kan bunyi ro tu ro atas, kan? Rock. Igrok. Nahinya la tagrok. La tagrok. Dr. Suraya ni dia ada bunyi TV ke bunyi apa kuat ya, saya terpaksa tutup. Jadi suara belakang kuat sangat. Kuat sangat. Suara TV ke apa tu? Okey, saya tutup dulu ya. Untuk suara saja. Okey. Okey. Kita teruskan lagi ya. Kalau nahinya apa? La tagrok. La tagrok. Ya. Jadi igrok la tagrok. Ya. Jadi ini bergantung kepada mudhari' ya. Jangan diubahlah. Kalau misal kata bunyi rock lah. Kalau bunyi rik. Okey. Ya, kita tengok lagi satu iaitu kalimah dalam ayat yang ayat yang ke-50. Ayat 50. Ayat 50 ada berbunyi Al-Harik. Cuba kita cari perkataan Al-Harik. 3 hurufnya apa? Ha, Ra, Qaf. Cari ha. Ya. Lepas jim ha. Jumpa tak? Kemudian lepas ha carilah ra. Ya. Jumpa dah? Siapa jumpa bagi tahu. Kalau Dr. Suraya kejap je dah jumpa dah. 71 kan? 71. Dengar tak?
Ha. Okey. Ya, tengok perkataan 71. Ya. 71 yang sebelah kiri, sebelah kanan. Ya. Sebelah kanan. Cuba tengok perkataan ha, ro, kof. Sebelah bukan tengah ya, tengah bawah sikit. Kalau baris 2, 4, 6, 8, 7. 7 daripada bawah. Ya. Okey. Nah, maknanya apa? Membakar. Membakar, ya. Haraka yahruku harkon. Ya. Jadi macam mana kita nak jadikan isim fa'il haraka? Harikun. Panjang harikun. Ya. Dan yang kita jumpa dalam Quran ini juga adalah bentuk isim fa'il ya. Harikun. Itu isim fa'il tu. Ya. Harikun. Ya. Haroyakob. Jadi isim fa'il ni dia ada dua bentuk. Satu bentuk boleh bunyikan panjang harikun. Satu bentuk lagi boleh harikun. Macam tu. Ya. Macam yang kita jumpa tadi, yang dalam Quran ini, ya, harikun. Apa beza? Nanti kalau tanya apa beza antara panjang harikun dengan harikun. Ya. Jadi, yang guna ya ni, ya, kebiasaannya dengan makna mubalaghah. Ya. Dengan makna mubalaghah. Ya. Maknanya kalau diterjemahkan kalau membakar ni, ya, bakaran yang paling kuat. Jadi bahasa dia macam itulah. Jadi dengan makna yang sebenarnya bukan sekadar bahasa membakar saja. Ya. Bakaran yang cukup kuat. Ya. Macam sifat Allah. Kenapa sifat-sifat Allah diletakkan isim fa'il guna ya? Rahimun. Dia tak ada rahimun, dia rahimun. Alimun, basirun. Semua isim fa'il tu. Jadi tengok apa makna dia? Amat. Amat pengasih, amat mengetahui, ya. Amat penyayang. Digunakan amat. Amat melihat, basirun, amat melihat. Jadi bezanya ya isim fa'il harikun dengan harikun, ya tu lebih mendalam maknanya daripada yang biasa. Ya. Harikun. Okey, kita tinggalkan, kalau faham tu tinggalkan. Isim maf'ulnya apa? Haraka ni. Mahrukun. Mahrukun. Maknanya yang dibakar. Yahruku bila mudhari'. Bila mudhari' kita boleh buat dua, iaitu amar dan nahi. Amarnya macam mana? Uhruk. Nahi la tahruk. Ya. Uhruk la tahruk. Nampak jadi isim fa'ilnya uhruk, nahinya la tahruk. Apa makna la tahruk? Okey, jangan kau bakar. Betul lah tu. Ya, jangan kau bakar. Ya. Kalau Abu Bakar? Ya. Kalau bahasa kita ni tak cantik kan? Nama Abu Bakar ni. Ya. Abu Yalah, kalau bahasa kita ni Abu Bakar kan dah benda. Ya. Abu Bakar dah ben lah. Ya. Tapi hanya
Arabnya tu lain. Arabnya tu abu tu yang betul lah tadi apa? Apa? Ya, bakar tu bikrun. Dara. Ya, bapa si dara. Ya. Bapa si dara Abu Bakrin. Ya, Bakrin tu bikrun. Ya. Hmm. Jadi ya, perkataan haroko kalau nak jadikan 4 huruf haroko. Tambah alif macam mana? Ahroko. Ahroko maknanya apa? Telah membakar. Telah membakar ia. Ya, boleh tambahan membakar tu. Ha? Tak. Alif tu dengan makna penambahan. Penambahan bukan tanda penambahan. Contoh macam nazala kan 3. Kalau empat huruf anzala. Fi'il madi ni ada 3 huruf. Fi'il madi ada 4 huruf. Fi'il madi ada 6 huruf. Ya. Jadi semua ada telah lah kalau madi. Ya. Tinggal lagi hanya maknanya tu kita kena sesuaikan. Kalau makna 4 huruf, jangan maknakan seperti 3 huruf. Contohnya saya kata harakah telah bakar ia. Telah bakar ia. Kalau ya ahraka telah membakar ia. Cantiklah. Macam tu, ya. Macam nazala turun, telah turun ia. Kalau anzala telah menurunkan ia. Telah menurunkan ia. Macam tu, ya. Maknanya kalau 3 huruf ni lazimnya dia sendiri buat. Macam contohnya nazala telah turun ia. Nazal tu telah turun aku. Mana aku sendiri turun. Ada pelaku dia. Ya. Baik. Kalau 4 huruf, ya, kita punya fi'il amar lagi senang. Ahraka, fi'il amarnya ahrik. Ahrik. Itu fi'il amarnya. Kalau 4 huruf. Ya. Ahraka, amarnya apa? Ahrik. Ya. Dan 4 huruf juga. Ya, 4 huruf juga. Kalau bunyi panjang. Haraka. Tadi dipangkal kan? Ahraka ni pula. Alif dipangkal. Ini alif lepas haraka. Alifnya di tengah. Haraka. Cuba bunyikan. Bila wazan demikian, makna dia kita letak makna berganda. Telah bakar membakar ia. Kalau nak diletak satu makna yang ringkas, telah saling membakar ia. Ya. Ya. Ini nak membiasakan bentuk-bentuk wazan dia, ya, daripada 3 ya dia jadi 4. 4 ni ada bentuk ahraka. Kalau ahraka maknanya tambah tambahkan boleh, mekan.
Mekan. Tapi kalau alifnya di tengah, haroko, panjangkan ha tu, haroko. Itu maknanya ya letak makna yang berganda. Ya. Telah bakar membakar ia. Telah saling membakar ia. Terjemah macam tu. Ya. Telah bunuh membunuh ia. Cuba tengok sebelah atasnya. Yang atas baris yang keempat. Di situ ada perkataan ya hariso, yahrusu, yahrosu, hirson. Dengan makna loba, rakus, ya. Jadi itu makna lazimnya lah. Ya. Cuba kita jadikan hariso ni kita jadikan 4 huruf tambah alif awal. Ahroso, ahroso. Apa makna penambahan kalau ahroso? Letak me dengan kan. Telah melobakan ia. Boleh tambah me, boleh tambahkan. Ya. Telah merakuskan ia. Boleh terjemah macam tu. Ya. Atau telah berlaku rakus ia. Boleh lah. Boleh. Kesaja bantai ya. Asal ada makna mendengarkan tu, jadilah dia. Kalau tak sesuai baru macam tu. Kalau tak sesuai baru kita telah jadi rakus ya. Okey, boleh. Ya. Tapi kalau tak faham macam tu, ingatkan mendengarkan. Mendengarkan macam tu, ya. Memanglah kadang ada perkataan tu sesuai dengan mendengarkan. Kadang perkataan tak sesuai macam telah melobakan ia. Telah merakuskan ia. Kan macam tak kena kan? Macam tu bolehlah telah jadi rakus ia. Okey, satu. Kalau kita jadikan alif tengah pula. Ni nak membiasakan pula. Kalau alif tengah, macam mana bunyinya? Ha, Rasa. Ri jangan ditukar ya. Ri ni jangan diikut. Sebab 4 huruf dia tak ikut yang 3 huruf. 4 huruf semua dia baris atas. Dia tak ikut yang 3 huruf dia baris bawah. Tapi kalau dah 4 huruf, dia dah sama ragamnya. Iaitu contohnya rasa baris atas. Kalau 4 huruf satu lagi rasa. Apa makna sekarang kalau rasa? Makna yang berganda. Telah meloba-lobakan ia. Ya. Telah kalau rakus apa? Ada ke bahasa Malaysia macam tu? Telah saling rakus ia. Kadang kita gunakan saling sesuaikan ya. Okey, satu lagi dah hampir-hampir pandai ni. Satu lagi. Sebelah kiri 2, 4, 6, 8. Baris yang ke-8 daripada atas. Apa bunyinya? Haruma. Maknanya dengan makna haram ya. Kita jangan terjemah mengharamkan. Itu dah apa? Dikatakan mutaaddi. Kita buat lazim saja. Haruma telah haram ia. Sekarang ni kalau telah mengharamkan ia, letak alif awal. 4 huruf.
Jangan diletakkan baris depan. Kalau ada 4 huruf, semua atas. Ahroma. Ahroma. Kalau bunyi ahruma salah. Ru tu untuk 3 huruf. 3 huruf tu haruma. Tapi kalau ada 4 huruf, semuanya seragam baris atas. Ahroma. Apa maknanya ahroma? Ha. Kalau dah 4 huruf, semua dah bertukar baris atas. Ingat ya? Okey, ahroma apa maknanya? Barulah makna telah mengharamkan ia, ada me, ada kan. Telah mengharamkan ia. Ya. Baik, kalau kita jadikan dia berganda macam mana bunyinya? Tak. Dia punya Arabnya tu. Haroma apa? Apa makna? Telah saling mengharamkan ia. Atau kalau tak faham lagi, telah haram mengharamkan ia. Macam tu, ya. Macam itulah ya dia punya perubahan daripada 3 ke 4 huruf dan membezakan makna-makna dia. Jadi yang 3 huruf dengan 4 huruf ya ada perbezaan dan ada 4 huruf yang berganda. Yang berganda kalau dia ada alif tengah. Itu dengan makna saling lagi cantik. Kalau tak sesuai letak makna saling. Kalau main, telah bermain-main ia sesuai. Ya, contoh telah bermain-main ia. Contoh sesuai. Kadang ada yang tak sesuai kita letak saling, ya. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini, insya-Allah. Mudah-mudahan ia dapat kita manfaatkan bersama. Kita